Ada beli sagu tak? Sagu saya ada, Nek. Syukuban ada. Mari. Okey, one more. Actor ready. Kamera ready. Kubit bah. Kami pun masih ya kan. Covid 19. Mak kakak. Siapa bergerak? Berhenti lah siapa? Kubit. Kubit bah, kubit. Gugup benar. 1, 2, 3, action. Kau dah apa? Belit. Belit nak. Belit. Tadi. Tampung. Lighting tadi. Okay. 1, 2, 3, action. Lama nahan nah mata. Masuk tu tau. Ya. Guna amat tu. Lelik. Bagus beraku. Munda keluarga. Semua ini. Ready. 1, 2, 3, action. Ready. Okay, 1, 2, 3, action. Belit, kau dah apa? Belit nak? Belit!